Buat masa PKP ni, apps Zoom ni memang tengah top lah, yang boleh buat meeting banyak tu. Dalam video ni ada beberapa segmen untuk tutorial. Jadi korang boleh tengok dekat bahagian description untuk setiap segmen. Jangan lupa untuk subscribe The Tulin. Kalau video ni dapat manfaat, share, jangan tak share. Ini Tulin. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak kongsikan sedikit berkenaan dengan macam mana kita nak set up Zoom untuk kelas online. Okay, yang pertama sekali kita perlu pergi ke browser. Tak kisahlah browser apa, macam di platform saya sekarang ni adalah browser Safari. Dan first thing first, kita pergi ke zoom.us untuk kita create account for using this application. Pertama sekali kita pergi di bahagian top right, sign up, it's free. Okay, kita sign up. Letak tarikh, ini saya buat sebagai contoh sahaja. Tekan continue dan kita gunakan email yang kita nak guna lah. Macam dalam kes saya akan guna soslah@gmail.com dan kita akan sign up. So dia akan bagi tahu benda ni. Jadi kita perlu pergi ke email kita untuk teractivatekan dia. So kita aktifkan account kita by clicking the link yang dia bagi. Okay, sekiranya ditanya soalan, are you sign up on behalf of a school? For now kita just click on no supaya kita dapat a standard account punya lah. Kemudian barulah kita dibenarkan untuk create a account yang menggunakan email yang tadi macam saya letak tadi adalah outsourcelah@gmail.com. So for example, first name. Okay, password dia ada suggestkan, but better kita guna kita punya sendiri supaya kita ingat apa yang kita tulis lah. Ikutlah requirement dia, minimum 8 karakter. Perlu ada huruf kecil, nombor dan huruf besar. Okay, untuk bahagian ni for now kita perlu skip dulu. Just click on the skip. Daripada sini kita boleh start create a meeting ataupun dinasihatkan untuk pergi go to my account. So di sini adalah detail kita lah, detail account kita. Apa yang saya nak sarankan kepada pengguna-pengguna baru adalah untuk kita pergi dekat di bahagian user type. Sekarang ni kita adalah basic. So basic ni dia ada capacity dan dia ada trial dia lah. Dekat sini kita boleh tengok dia punya package. Untuk basic punya package, ya dia pun free. So dia ada limitation lah. Daripada sini kita boleh tengok dia adalah limit kepada 40 minit sahaja untuk meeting tersebut. Kalau kita perlukan meeting yang lebih daripada 40 minit, jadi kita perlu subscribe the professional punya version. Kita pergi ke upgrade. So saya recommendkan untuk pergi ke professional punya lah. Untuk pro version pun bagi saya sudah memadai, which is dia boleh cover all basic features. Memang dia akan cover. Boleh masuk 100 peserta dalam satu meeting. Meeting dia 24 jam. Dan saya rasa kelas ataupun meeting kita mungkin dalam 1 jam je maksimum, ataupun paling lama pun mungkin dalam 2 jam. Daripada profile kita boleh access all the settings. For example, meeting, apa meeting yang kita dah schedulekan, apa yang kita dah create. Tapi untuk basic setup tak perlu pening-pening kepala. Pergi ke setting. Yang pertama sekali kita perlu tick host video. Host ni adalah siapa yang create meeting itu ataupun kelas online. Jadi kat sini kita onkan video dia. Untuk peserta punya video pun kita on. Untuk audio kita guna dua, sama ada guna telefon ataupun komputer audio. Mute participant upon entry. This one first. Mute participant upon entry ni antara yang penting juga, supaya bila dia masuk dia adalah dalam keadaan mute. Host yang akan kontrol siapa yang akan bercakap, siapa yang akan senyap. Ini adalah untuk tujuan senang untuk kontrol the meeting lah. Jadi kalau bila kita open untuk soal jawab, barulah kita allow siapa yang boleh bercakap, siapa yang tak boleh bercakap. Upcoming meeting reminder kita on, sebab
nak bagi tahu dalam beberapa minit lagi kita akan start. Dan the last one yang sangat-sangat penting adalah waiting room. So by default dia dah memang dah klik. Function waiting room ni adalah untuk bila orang join, dia akan tunggu dekat waiting room dulu. So baru kita approve masuk. Benda ni adalah untuk tujuan authorized lah. Maksudnya orang yang betul-betul sah je yang boleh join meeting kita ataupun kelas online kita. Sebab takut ada orang-orang lain yang mungkin dia tak bayar ke, yang tak register, dia just dapat link untuk join the meeting, dia tersalah masuk ke apa. Untuk mengelakkan benda-benda tu, jadi kita kena pastikan features waiting room is always on. Itu saja untuk first setting ni, dan kita dah ready untuk go for meeting ataupun kelas online. Sekarang kita dah selesai create account Zoom, jadi we are ready enough untuk create a meeting ataupun kelas online. Kita perlu menggunakan Zoom dalam dua platform, iaitu menggunakan laptop atau PC, komputer lah, ataupun kita guna phone atau tablet. Pastikan setiap komputer ada software, ataupun kalau dekat phone ataupun tablet, kita perlu install apps ini yang ada dekat Google Store ataupun di App Store. Saya sangat recommend untuk anda semua menggunakan apps di telefon ataupun tablet, dan kita sambungkan smartphone dan tablet kita ni dekat external monitor, TV ke, monitor PC kita ke. Sebab apa yang saya nak highlightkan, bila kita guna mobile apps ni, mudah kita nak operate untuk awal-awal ni lah. Nanti bila dah advance, memang dah biasa buat kelas, baru kita beralih kepada yang software komputer. Macam saya gunakan tablet, saya dah install dia punya software. So ini adalah interface untuk dia punya apps. Kita dah create account kita, so kita just pergi ke sign in. Okay, so untuk penggunaan pertama sekali, dia minta lah supaya Zoom ni boleh tak kita guna kita punya kamera, kita punya apa yang melibatkan penggunaan apps tersebut. So kita just allow. No. So dekat sini a simple punya menggunakan mobile, kita ada new meeting, join, schedule dan share screen. Untuk pertama kita create a new meeting dulu. Video saya off untuk tujuan contoh, and start the meeting. Okay, ini adalah interface daripada apps. Simple je, which is kita ada video lah. Kalau saya tekan start video ni, so nampaklah saya kan. Pastikan semua berada dalam condition yang betul, video dan audio. Okay, kalau kita sebagai host, kita boleh check kita punya participant. So siapa yang join kita punya kelas atau meeting. Dan di bahagian ini juga, kalau ada orang baru yang nak join kita punya meeting, akan ada satu pembahagian, dia akan tulis waiting room. Mana yang kita rasa okay, ini pelajar kita, jadi kita tekan approve dan dia akan masuk. Ataupun mungkin ada pelajar kita yang tak datang, mungkin dia terlupa, jadi kita boleh invite dekat sini. So invite kita hantar melalui email ataupun kita hantar message untuk ingatkan dia, dan dia akan auto bagi link. Bila pelajar kita tekan dekat link, dia akan auto masuk ke dalam ni. Untuk share content, boleh access kita punya foto, kita punya file-file yang ada kat dalam saya punya tablet ni. Ini adalah untuk memudahkan sekiranya kalau kita ada slideshow yang nak dikongsikan bersama pelajar-pelajar kita. Dan untuk advance dekat more ni, dekat sini adalah antara setting-setting lain yang menarik. Antaranya virtual background. Virtual background ni adalah untuk kita tukar background kita. Tak perlu pakai green screen ke apa, dia memang auto detect kita punya face. Jadi kita boleh tukar. Kalau nak duduk kat angkasa, kita kan live dekat rumah, mungkin background tu tak berapa proper sikit. Jadi itu adalah antara features yang Zoom tawarkan untuk memudahkan kita live. Akhir sekali, bila kita nak tamatkan sesi kelas ataupun meeting tersebut, pastikan kita end all the participant.
Kalau kita sebagai host left the meeting, kita perlu lantik salah seorang daripada participant gantikan kita jadi host. Jadi meeting tu tak akan berlaku sekiranya tak ada host. Itu saja secara mudah bagaimana kita nak handle meeting kita. Selepas kita dah create kita punya account, antara features yang Zoom tawarkan adalah kita boleh schedule meeting kita. Kat menu ni kita tekan schedule. For example, kelas Al-Quran online Al-Baghdadi. Dan kita boleh set kita punya mulanya bila. For example, hari ini kita buat kelas pukul 10 pagi. Mungkin kita buat 1 jam. Time zone Kuala Lumpur. Untuk basic punya account memang tak boleh lebih daripada 1 jam lah, hanya 40 minit sahaja. So dalam kalender, yes, use a personal ID meeting. Ini untuk security. Pastikan ada password. For example, kita tukar password kita. For example, Ustaz Fakhrul. Pastikan host video on, participant video on, audio kita guna both telephone and device audio, dan pastikan on waiting room macam saya cakap tadi. Mungkin cikgu-cikgu nak buat meeting tersebut dan mungkin boleh di post, kemudian kita boleh terus automatic record meeting. Automatic record meeting ni pastikan juga komputer ataupun dalam phone atau tablet ada space yang cukup lah untuk record video tersebut. Dah setting ni, kita tekan done. So kita akan dapat all the details pasal schedule meeting kita. Dekat bawah ni kita ada link untuk kita invite peserta-peserta kita. Kita contohlah, kita ada buat poster, kita ada kelas pada tarikh sekian-sekian, jam sekian-sekian bersama dengan ustaz sekian-sekian. Kita masukkan dengan add attachment. So nanti kita punya invitation ada sekali dengan gambar. Dia lebih menarik dan lebih profesional. Jadi bila kita dah setting semua everything, kita tekan add. So meeting tersebut ada di bahagian sini dan kita boleh send invitation kepada pelajar-pelajar kita lah. Itu saja, kita boleh monitor kat sini. Okey, saya nak kongsikan bagaimana peserta-peserta boleh join kita punya meeting. Daripada apps di phone ataupun tablet, kita go for join a meeting. Jadi macam kes saya, macam tadi kita dah buat meeting tersebut, jadi kita dah ada dia punya history dia. So kita just klik meeting yang mana. Dinasihatkan kepada semua peserta-peserta ataupun murid-murid untuk tulis nama yang betul lah, supaya bila dia join kita punya kelas, dia masuk dekat waiting room, kita acknowledge dia, kita kenal dia siapa, kan? Jangan letak nama-nama glamour pula kan, macam Makcik Kia. Kita tak tahu berapa ramai Makcik Kia kan. So sebelum tekan join tu, boleh setting dekat option dekat bawah tu lah, nak turn off a video ke apa kan. Benda ni boleh dikatakan sangat kritikal lah, sebab kita nak pastikan kita betul-betul ready untuk masuk belajar dalam kelas. Itu sajalah untuk join the meeting.